Selamat datang bersama saya Nevin Majul dalam 15 Minit MMTV edisi 1 Disember 2025. Kita ke berita utama, seramai 10 ahli Dewan Undangan Negeri Adun hari ini mengangkat sumpah menganggotai ahli jemaah Menteri Baru Sabah selepas dipilih sebagai wakil rakyat dalam pilihan raya negeri Sabah PRN ke-17. Majlis Angkat Sumpah Alih Jemaah Menteri itu berlangsung di hadapan yang di-Pertuan Negeri Tun Musa Aman di Istana Seri Kinabalu pada petang tadi. Dari 10 individu tersebut, 7 adun mewakili gabungan rakyat Sabah GRS, manakala masing-masing seorang diwakili oleh Pakatan Harapan PH, Parti Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO dan Barisan Nasional BN. Wakil BN yang dilantik menganggotai barisan jemaah menteri ialah Datu Jafri Arifin yang merupakan adun sukau. Majlis Angkat Sumpah Ahli Jemaah Menteri Baharu Sabah turut dihadiri, Ketua Menteri Sabah, Datu Seri Haji Jinor dan Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Datu Aziza Nawawi. Terdahulu, Kerajaan GRS Pimpinan Haji J melepasi majoriti muda membentuk kerajaan negeri dengan komposisi semasa melibatkan GRS Sebanyak 29 kerusi, bebas 5 kerusi, APKO 3 kerusi, PH 1 kerusi, Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM 1 kerusi dan Star Sabah 2 kerusi. Kerajaan akan mula menyalurkan bantuan wang isan BWI sebanyak RM1,000 kepada mangsa banjir di seluruh negara bermula hari ini. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata pengagihan segera bantuan itu bagi membolehkan mangsa yang terjejas mendapatkan keperluan asas dengan lebih cepat sekaligus meringankan beban mereka sepanjang tempoh pemulihan. Menurut beliau, peraturan sebelum ini menetapkan bahawa mangsa banjir akan menerima BWI dalam tempoh tiga hari selepas pusat pembinaan sementara PPS ditutup. Kementerian Pendidikan KPM akan mengambil tindakan segera terhadap beberapa pegawai terlibat aktiviti song-sang dengan memastikan mereka tidak lagi berada di mana-mana institusi pendidikan bawah kementerian hingga proses siasatan selesai. KPM dalam satu kenyataan berkata pihaknya mengambil serius penglibatan beberapa pegawai yang terlibat aktiviti itu dan tidak berkompromi dengan perlakuan tidak bermoral berkenaan. Sementara itu, Majlis Amanah Rakyat Mara telah mengambil tindakan tegas termasuk buang kerja akan dikenakan terhadap mana-mana pegawai atau staf dari institusi pendidikan Mara, IPMA, sekiranya terbabit dengan aktiviti songsang. Pengurusi Mara, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, pendirian itu telah dimaklumkan dengan jelas kepada pengurusan tertinggi katanya pihaknya tidak akan berkompromi sekiranya terdapat mana-mana warga kerja yang melanggar nilai moral dan integriti ketika berkhidmat di bawah agensi tersebut Kerajaan Negeri Terengganu kehilangan hasil kira-kira 600 juta ringgit termasuk cukai dan premium berikutan tindakan Felda tidak menjelaskan bayaran perkongsian keuntungan membabitkan penerokaan tanah negeri sejak 40 tahun lalu. Mengurusi Jawatan Kuasa Penerangan Dakwah dan Pemerkasaan Syariah Terengganu Dr. Muhammad Khalil Abdul Hadi berkata, tindakan tegas kerajaan negeri mengeluarkan notis larangan pencorobohan Felda melibatkan ladang-ladang di Terengganu dengan keluasan dianggarkan lebih 15,000 hektar bukan bersifat konfrontasi. Ujarnya ia berpunca daripada rekod perjanjian yang dipersetujui sejak sekian lama antara kerajaan negeri dengan Felda termasuk syarat pembayaran premium tanah, komitmen pentadbiran serta perkongsian keuntungan sebanyak 30% daripada hasil ladang yang diusahakan di atas milik negeri. Di atas tanah milik negeri. Pengerusi Jawatan Kuasa Task Force Penyelesaian Tanah Feldah Terengganu, Datuk Dr. Azman Ibrahim berkata penguatkuasaan undang-undang terhadap ladang-ladang FGV bermula semalam dengan penyampaian notis Seksyen 425 Kanun Tanah Negara Akta 828. Ujarnya notis section 425 itu memaklumkan bahawa berlaku kesalahan kerana menduduki tanah kerajaan negeri tanpa kebenaran yang sah. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan Edisi Ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Peguam isteri kepada ahli perniagaan Albertie memberi tempoh tiga hari sehingga Rabu ini kepada Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM untuk mengeluarkan inventori perincian harta yang dirampas susulan penahanan suaminya tiga hari lalu. Ya, antaranya senarai lengkap dan setiap butir item yang dirampas, perihalan penuh dan nombor pengecaman jika ada bagi setiap item selain nama, pangkat dan nombor staf pegawai yang menjalankan rampasan, tarikh dan masa rampasan. Peguam Rajas Nagarajan berkata pada masa sama SPRM turut diberi tempoh yang sama bermula semalam agar mengembalikan segera harta tersebut yang diperoleh ketika serbuan dilakukan di rumah keluarga itu. Semakan kehakiman itu juga bagi mendapatkan perintah pemulangan mandatori harta yang ditahan serta secara tidak sah serta pengisytiharan ketidakpatuhan dan ketidakperlembagaan prosedur yang dilakukan SPRM. Terlalu LBT dibawa ke mahkamah dan direman selama enam hari bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 16 Akta Suruhanjaya Penjaga Rasuah Malaysia SPRM 2009. Sebenarnya itu, wanita dikenali sebagai Sofia Rini Buyong yang ditahan SPRM bagi membantu sesatan kes Tom Maharaswah telah dibebaskan hari ini selepas tamat tempoh remannya. Sofia sebelum ini direman selama 4 hari bermula Jumaat lalu bagi membantu siasatan Berhubung dakwaan pemberian rasuah oleh ahli perniagaan LBT kepada Datuk Seri Samsul Iskandar Muhammad Akin. Saya tak hamil, saya buncit. Demikian seluruh pelakon dan penyanyi Jananix sekali lagi membalas pernyataan netizen berkenaan perubahan fizikalnya yang didakwa seperti berbadan dua. Perkara itu dikongsikan Jana atau nama sebenarnya Nurul Janah Munir, 30 tahun melalui video yang dirakamkan di gimnasium bersama suaminya Dini Shatsman. Melalui caption video berkenaan, Jana berharap penjelasannya dapat menjawab semua komuniti yang masih salah faham dengan keadaan fizikalnya. Malah pasangan selebriti yang tinggal di London sejak September lalu bagi menyabu pengajian hanya meminta orang ramai terus mendoakan mereka dikurniakan suriat. Berita dunia rumah putih melancarkan satu bahagian baru di laman web rasminya yang menyenaraikan dan mengkritik organisasi media serta wartawan yang didakwa memutar belitkan liputan. Halaman baru itu menamakan Boston Globe CBS News dan The Independent sebagai pesalah media minggu ini. Sambil menduduh mereka menggambarkan kenyataan Presiden Donald Trump secara tidak tepat berhubung enam ahli demokrat yang mengeluarkan video menggesa anggota tentera supaya tidak mematuhi arahan yang tidak sah. Kontroversi tercetus selepas Trump menuduh anggota demokrat melakukan Tingkah laku menghasut yang boleh dihukum mati di media sosial selain menyiarkan semula kenyataan yang mengandungi perkataan gantung mereka. Menurut laman tersebut, demokrat dan media berita palsu secara subversif menggambarkan seolah-olah Trump mengeluarkan arahan tidak sah kepada anggota tentera. Hujan lebat yang mencetuskan banjir dan tanah runtuh di beberapa bahagian Asia Tenggara dan Selatan telah mengakibatkan kira-kira 600 orang maut. Hujan monsun yang diburukkan lagi oleh ribut tropika menyebabkan banjir di luar jangkaan berlaku di rantau itu dalam beberapa tahun dengan jutaan penduduk di Indonesia, Malaysia, Thailand dan Sri Lanka terjejas. Indonesia merupakan negeri yang paling teruk terkesan khususnya di Pulau Sumatera. Selepas hujan lebat melanda wilayah itu sejak Rabu dengan angka korban dijangka meningkat dan ratusan lagi dilaporkan masih hilang. Berdasarkan laporan, lebih 300 orang disahkan maut di Indonesia dan 160 lagi di Thailand, manakala beberapa kematian turut direkodkan di Malaysia. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, jautan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari, semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Berita ekonomi sistem pengurusan akses kenderaan VAMS di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA menawarkan caj percuma kepada pengguna kenderaan untuk menghantar atau mengambil penumpang dalam tempoh kurang 10 minit bermula hari ini. Pengarah Urusan Malaysia Epos Holdings Berat MAHB Datuk Muhammad Izani Gani berkata bagaimanapun sistem itu yang berperanan menambah baik aliran trafik di kawasan tepi jalan serta menyediakan akses lebih lancar akan mengenakan charge penalty untuk minit berikutnya. Dalam konteks ini, bagi tempoh 10 minit hingga 15 minit, charge penalty adalah sebanyak RM10. 15 minit hingga 20 minit, RM30. 20 minit hingga 25 minit RM60, 25 minit hingga 30 minit RM100. Menurut MAHB, VAMS menggunakan pembaca nombor pendaftaran automatik License Plate Readers LPR untuk merekod masa untuk setiap kenderaan. Produa memperkenalkan kenderaan elektrik EV pertama yang dikenali sebagai QVE pada harga RM80,000 sekaligus menandakan langkah besar jenama itu dalam menyokong agenda nasional membangunkan ekosistem EV. Pelancaran tersebut disempurnakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI hari ini. Anwar berkata beliau berbangga dengan kejayaan terbaru daripada Produa susulan perkenalan kenderaan EV pertama tersebut. Sementara itu, Presiden dan Ketua Pegawai Sekretif Produa, Datuk Seri Zainal Abidin Ahmad berkata, pembangunan model QVE melibatkan pelaburan sebanyak 800 juta ringgit dan dihasilkan di kemudahan pengilangan terbaru Produa Smart Mobility Plan. Berita sukan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM disarankan menunggu keputusan rayuan di Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS sebelum melantik Presiden Baharu padan Induk itu. Presiden Persatuan Bola Sepak Kuala Lumpur Said Aziz Said Omar berkata tiada keperluan untuk melantik Presiden FAM yang baharu dalam masa terdekat berikutan bimbang yang akan mengganggu proses rayuan tersebut. Terawalu, FAM memulakan proses untuk membawa kes pemalsuan dokumen memabitkan tujuh pemain warisan Harimau Melaya ke CAA sesulan persatuan bola sepak antarabangsa FIFA sudah mengeluarkan alasan penuh keputusan jawatan kuasa rayuan yang menolak rayuan FAM dan tujuh pemain terbabit. Keputusan itu menyaksikan hukuman denda 1.8 juta ringgit yang dikenakan ke atas FAM oleh Cawatan kuasa tata tertib FIFA pada September lalu kekal manakala tujuh pemain terbabit digantung 12 bulan serta dikenakan denda 10,000 ringgit setiap seorang. Michael Arteta menegaskan bahawa Arsenal layak mendapat penghormatan susulan kejayaan mereka berusaha keras bagi mendapatkan satu mata selepas seri satu sama menentang Chelsea dalam aksi Liga Perdana Inggeris EPL di London semalam. Arsenal yang dibelenggu kecederaan berjaya menyelamatkan satu mata hasil tandukan Michael Merino pada minit ke-59. The Gunners berusaha mengekalkan rekod tanpa kalah selepas Chelsea beraksi penuh semangat malah tidak menghiraukan kad merah yang diterima Moses Kaisedo pada minit ke-38, malah berjaya mendalui jaringan melalui tandukan Trevor Chalobah pada minit ke-48. Arteta menyuarakan kekagumannya dengan persembahan anak buahnya kerana mereka memulakan perlawanan musim ini tanpa pertahanan tengah William Saliba dan Gabriel Magalhaes yang cedera buat kali pertama musim ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 2 Disember 2025. Jangan lupa dapatkan akhbar Tosan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nevin Majil. Salam sejahtera dan jumpa lagi. চামাত্ৰ <laughs>